Mesti sudut kali ya plan tu eh. Takut nak ubah diri dia. Apa lah? Hak biasa duk kaya tak kaya. Hak biasa tak semaya jadi semaya. Hak biasa duk zina tak boleh berzina. Hak biasa duk majudi tak boleh majudi. Nalek tiyo keluar tu sukakan pelian tu eh. Ya duk sekat Nabi mungkin takut Nabi nak jadi raja. Orang biasa tukar, minta tukar dengan Nabi. Beradu mengkhijak agama, aku nak wimu jadi raja. Beradu mengkhijak agama, aku nak wimu kaya. Beradu mengkhijak agama, aku nak reti no mana oleh kota muka anak piyak, aku nak minta wimu kamu semua. Tapi, memberadu khijak agama. Nabi tak beradu. Nah, ini orang musyrikin Mekah. Begitu juga kita duk dakwah orang. Kita duk dakwah orang, suruh jadi orang molek ni. Bukan takut kita kaya, dia takut tu yang tak pelian. Witi siwi tu yang tak pelian, tak malas semaya, ngajar semaya. Tak biasa baca Quran, kena baca Quran, dan ke pelian siwi. Lepas tu setan berkata, ya kerak, kenapa? Oh, letih tu, letih tu. Ya sebenarnya, kita ni lagu mana pun, to'ak, tak saya to'ak. Wak pahala, tak saya wak pahala pun. Satu hari, Allah Ta'ala kata inna ila rabbika ruj'a. Sesungguhnya mung ni kena kembali kepada Allah. Kita kena kembali kepada Allah. Nak beci pada Allah, nak beci semaya, nak beci Nabi. Tak sah pelian tu eh. Kau tahu entah pihak Allah.